Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mahu melihat lagu Negarku Berkumandang dan jalur gemilang berkibar sebanyak mungkin pada Sukan Paralimpik Tokyo yang akan menyingkap tirai secara rasmi. Beliau percaya dengan semangat tinggi serta latihan yang telah dijalankan, tiada sebab mengapa barisan atlet negara tidak boleh berjaya pada temasya berprestij di Jepun itu. Okay, good. You all dah ada di... You all semua boleh mempastikan bendera Malaysia bukan saja berkibar, tetapi lagu Negaraku akan dimainkan di Tokyo nanti. Beliau berkata demikian dalam majlis pengukuhan semangat atlet Paralimpik Malaysia yang diadakan secara maya hari ini. Beliau juga berpesan kepada semua atlet untuk menjaga kesihatan diri serta mematuhi segala SOP ditetapkan penganjur. Pada majlis sama, Datuk Seri Ismail Sabri turut berkongsi kisah di sebalik perubahan Pusat Kecemerlangan Sukan Paralimpik di Kampung Pandan yang merupakan idea dicadangkan sewaktu menjadi Menteri Belia dan Sukan. Jelasnya keluhan atlet Paralimpik mengenai kekurangan fasiliti untuk mereka ketika itu sehingga terpaksa berkongsi kemudahan bersama atlet normal mendapat perhatian pihaknya. Beliau yang berpeluang melawat kontijen negara pada Sukan Paralimpik Beijing 2008 mengambil kesempatan melihat sendiri keberkesanan Pusat Sukan Paralimpik di China dan mendapat ilham mewujudkan fasiliti serupa di tanah air. Pusat bernilai RM50 juta yang beroperasi sejak 2013 itu dibina pada 2011 di kawasan seluas kira-kira 1.84 hektar untuk membolehkan atlet negara berlatih serta membuat persiapan rapi bagi menghadapi temasya sukan tempatan dan antarabangsa.